Eben, ich muss die Kiddo. Le, cuba kau cakap tu. Ya, saya tengah cakap. Ah, tak ada pula. Kenapa? Itu share macam mana pun. Pokemon boleh cakap ke? Tak, macam dia cakap kan, karakter dia bercakap. Oh, ya. Betul lah, tengok karakter aku tengah bercakap. Wah. Tak nampak pun mulut dia gerak. Tengoklah mulut dia ha, tengok mulut aku tengah bercakap. Mulut kau bangang. Apa tu? Tak, bukan. Tengok karakter mulut aku ni ha, tengah bercakap. Nampak tak nampak? Aku pun tak ada pun. Kau pakai helmet. Kau pakai tang, kau tak, pakai bukan, helmet. Bukan, bukan. Aku bunyi yang bodoh, bukan bunyi. Cici. Aduh, Wazi. Green ni babi masa aku. Bodoh lah kau ni. Kau tak faham.